Okey guys, sini aku nak luahkan sedikit lah berkaitan dengan penerima STR yang baru. Aku sebenarnya kesian kepada kalian semua. Okey, pada peringkat permulaan korang mendaftar. Okey, maksudnya korang penerima baru. Korang mesti rasa seronok untuk korang daftar. Tetapi korang lihat kan, uh, statement yang dikeluarkan oleh PMX sendiri kerajaan mengatakan uh, pendaftaran STR kali ini 2024 dibuka sepanjang tahun. Wow, maksudnya ada peluang okay, untuk memberi bantuan kepada rakyat Malaysia yang memerlukan dalam ketika ini. Sedangkan di belakang cerita, kalau kita ikutkan secara detail dari segi pembayaran, dari segi apa-apa benda yang lebih detail secara mendalam tentang sumbangan tunai rahmah ini, sebenarnya langsung tidak. What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton Saja Simbang. Aku Faizwan. Aku dah buat video tentang bantuan ni memang dah lama. Sejak 2020. Okay, waktu tu sejak nak masuk PKP memang aku dah lebih kepada YouTube. Cumanya TikTok ini kiranya dalam nak masuk setahun lah. Eh. Okay, yang ini tak tahu channel mana aku post. Okay. Cumanya apa yang aku lihat pembayaran kali ini memang apa yang diumumkan memang berbeza dengan pembayaran diriliskan kepada mereka selayaknya. Bagi penerima yang baru, kita sedia maklum. Okay, korang waktu register, yes. Mungkin waktu permohonan November 2023 dibuka, korang macam biasa. Lepas itu, kalau kau lihat waktu proses untuk pembayaran fasa yang pertama, banyak korang terima kod alasan-alasan yang tak pernah sabar. Benda ini, kalau kita lihat, cuba untuk nak mengurangkan. Macam mana nak mengurangkan sedangkan korang boleh buat rayuan? Sebenarnya, bila korang buat rayuan, di situlah akan drag diri korang untuk tidak dapat sebahagian sikit bantuan-bantuan. Okay? Secara keseluruhannya. Maksud aku, contohnya, bagi mereka yang berpendapatan 2500 ke bawah kalau kita lihat berapa dia punya amount lah aku pun lupa lah maybe dalam 2000 lebih lah Okay, aku estimate dalam 2000 lah eh 2000 tak kisahlah punya anak ke tak punya anak tetapi kalau pembayaran fasa pertama Okay. RM500 korang dibayar so bila korang sebagai penerima yang baru dapati korang tak lulus situlah situlah dia ambil point untuk korang orang kata boleh kurangkan peruntukan kepada golongan-golongan penerima yang baru ni. Okey, maksudnya bila korang dapati korang punya keputusan tidak lulus dan kena buat sesi rayuan. Masa fasa yang pertama untuk diberi pembayaran itu. So, korang tak dapat. Dia akan drag korang pergi ke fasa yang kedua. Maksudnya sini untuk STR 2004 korang tak akan dapat dah fasa pertama sebab korang tak lulus. Walaupun korang lalui proses rayuan. So situlah perutukan itu dah orang kata dah boleh ditarik. Mungkin dibawa pergi ke perutukan untuk tahun 2000 eh fasa yang kedua pula. Okey. Kalau korang punya fasa yang kedua pun still kau bayangkan tak lulus still tak layak Maksudnya, korang tak pasal-pasal kena buat permohonan baru, drag lagi. Okay? So, situ dia dah angkat, dah peruntukan. Bagi korang yang dah register sekalipun dia, dia umumkan, tapi tak lulus, pun mungkin korang buat permohonan baru dan akan pergi ke fasa yang ketiga pula untuk korang dapat manfaat sekiranya korang lulus. So, sepanjang tahun bagi aku, ini adalah sebenarnya tak ada orang kata nampak macam kesungguhan kerajaan untuk membantu. Lagi-lagilah kalau kita lihat bantuan-bantuan sebelum ini, walaupun dibuka sekali, okay, sekali sahaja dibuka permohonan. Contohnya macam STR 2023, BKM Lepas tu BPR BSA dan sebagainya Sekali saja Tetapi bila mereka dah lulus Okey, contoh daripada mereka tak lulus lah, dia buat rayuan. Okey, mereka tetap akan dapat manfaat secara keseluruhannya daripada fasa pertama yang mereka tak terima, fasa kedua mereka tak terima, mungkin fasa ketiga ataupun mungkin fasa keempat itu yang mereka akan dapat secara jumlahnya. Tetapi berbeza dengan STR 2024. Okey. Korang hanya dapat ketika mana korang lulus sahaja. Waktu itulah fasa yang korang akan terima dan selepasnya. Sebelum-sebelum korang tak terima. Okay? Sebab nak kurangkan uh, bajet untuk korang eh, uh, yang penerima-penerima bantuan. Apa kata korang dalam hal ni? Itu saja perkongsian. Aku Faizwan. Assalamualaikum.